Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya, Wanda Mirah. Dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Samsung mengumumkan penawaran peranti terbaru iaitu Samsung Galaxy A30s. Ia dilengkapi skrin 6.4 inci, memori 4GB RAM, 3 kamera belakang gabungan 25, 5 dan 8 megapiksel dan kamera sofoto 16 megapiksel. Di Malaysia, variasi storan 128GB dijual pada harga RM999, sementara variasi 64GB pula ditawarkan pada harga RM899. Selain itu, Oppo pula melancarkan Reno 3 Vitality Edition untuk pasaran China. Ia membawakan skrin 6.4 inci AMOLED, dijana chip Snapdragon 765, memori 8GB RAM, storan 128GB dan dilengkapi bateri sehingga 4025mAh. Untuk rakaman gambar, ia menggunakan kamera utama gabungan 48, 8, 2 dan 2 megapiksel dan kamera sofoto 32 megapiksel. Buat masa ini, tiada butiran lanjut mengenai penawaran peranti untuk pasaran Malaysia. ZTE memperkenalkan telefon pintar yang dinamakan ZTE Axon 10S Pro dengan sokongan rangkaian 5G. Peranti ini membawakan skrin 6.47 inci AMOLED, memori 12GB RAM dan storan 256GB. Melengkapkan peranti adalah 3 kamera gabungan 48, 20 dan 12MP, kamera sofoto 20MP dan bateri berkapasiti 4000mAh. Namun, tarif pelancaran peranti masih belum diketahui. Motorola pula melancarkan dua peranti terbaru iaitu Motorola Moto G Add Power dan Moto G Stylus. Kedua-dua peranti membawakan sokongan stylus selain dikuasakan oleh chip Snapdragon 665. Seterusnya, Xiaomi bakal memperkenalkan peranti terbaru di acara MWC 2020 mereka pada 23 Februari 2020 kelak. Jenama ini dijangka memperkenalkan dua model telefon pintar iaitu Mi 10 dan juga Mi 10 Pro. Mengenai acara MWC 2020 kelak, Ericsson dan Nvidia dilihat menarik diri dalam acara berkenaan. Hal ini disebabkan oleh penularan wabak coronavirus baru-baru ini. Samsung pula dikatakan masih mempertimbangkan perancangan mereka di MWC 2020. Akhir sekali, Instagram hadir dengan ciri yang menyarankan akaun yang boleh berhenti diikuti kepada pengguna. Untuk mengakses ciri ini, pengguna boleh ke profil peribadi dan menekan tab List Interacted With untuk berhenti mengikuti. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.